Free kick diambil daripada tim Shhh. Dan kini tendangan dibuat dan Cairo Fahmi Cheman menepis keluar. Itu dia, dan kini bola melambung tinggi. Counter attack daripada pasukan Malaysia. Dan kini itu dia, Indra Putra Mayudin membawa terus. Dan kini adakah dia akan keeper kat mana? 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 Sepakan dibuat oleh Indra Putra dan kini telah menerja ke gawang. Gol! Persoalannya sekarang, keeper kat mana? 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 Keeper kat mana?